Dokan gedan opening. Dokan gedan. Dokan gedan. Kacilah ke? Nampak. Hei, digum ya. Di sini, bukan di Malik. Bila mencari goslan ni, bila kolor. Sade. Deh, kenapa? Sengah bina nau ni dokan gedan ada ni lagu far. Slide dan juga ya, five pin hasil kan tak? Kau. Ini mana nunggu panci deh, sembako itu pun naik je. Sembako jangan tak? Ada. Halo, teman tuh mana? Menteri di sekolah ini. Sekolah ini menterinya mana? Saya segera berumur. Ini hamang loh.
Hai lagupar, nengthang mana video kau nenek mabedi mungkin? Like kalam, komen kalam, ada subscribe kalam channel.